Nama Mizral bin Abdul Manan, umur 49 tahun. Saya berasal dari Kedah. Kerja saya ni sebenarnya banyak kepada design, mereka bentuk bangunan dan rumah. Sebab saya belajar pun dalam bahagian seni bina, bahagian architecture. Tapi saya tak sampai tahap menjadi arkitek lagi lah. Cuma saya mereka bentuk melalui arkitek-arkitek lah. Minat melukis ni dari kecil sebenarnya. Saya mula melukis dah umur masa 7 tahun dah start melukis. Dan masa darjah 3 saya dah minat melukis potret. Inspirasi saya banyak menonton wayang. Daripada situ kita banyak tengok cerita-cerita science fiction. Daripada situ cerita Star Wars ke Star Trek, macam mana dia punya bangunan-bangunan apa semua. Dan daripada situlah kita berjelaskan lagi, kita kembangkan lagi, kita terapkan lagi kita punya idea untuk mencantikkan suatu reka bentuk. Cantik benda Melayu ni kalau kita combinekan semua, kalau betul caranya lah kan. Stroke, saya sakit sewaktu buat kerja. Terlampau orang kata passion sangat, terlampau minat sangat buat kerja. Sampai nak tidur pun tak ingat, sampai lupa tidur. Dan saya pada seni bina. Masa saya nak beralih arah pada kerja tu, satu projek tu, orang minta saya tolong study tentang biomass. Jadi daripada arkitektur kita nak study pada biomass, orang mungkin masih ambil masa 5-6 tahun lah. Saya perlukan seminggu sahaja. Dan sebab itulah saya jatuh sakit. Saya stroke. Lepas pergi meeting, lepas tu saya mula rasa dah tangan saya pun dah bukan biasa asyik jatuh je kan. Dah mula rasa something wrong lah. Dan saya minta diri dulu untuk balik. Masa on the way, masa nak balik, saya rasa satu macam. Dan saya telefon isteri saya, kata saya kena pergi ke hospital. Rasa tak selesa badan. Sampai hospital, saya dibuat kecemasan. Sampai pukul 3 pagi, doktor dah boleh suruh saya balik. Padahal ini dah stroke dah. Tapi doktor cakap, saya belum stroke lagi. Doktor cakap dekat saya, cik balik dulu. Esok pagi kalau cik stroke, cik datang balik ke hospital. Jadi saya baliklah. Itu jawapan doktor yang bagi pada saya. Esoknya pukul 8 pagi memang saya stroke lah. Tak boleh angkat semua tangan dan kaki belah kanan. Langsung habis lumpuh tu. Perasaan sedih lah, menangis. Sedangkan kita semalam elok je lagi kan, kita boleh sembang, boleh berlari, boleh berjalan, boleh main dengan anak. Tiba-tiba semuanya tak boleh. Cuma saya kuatkan semangat lah. Lepas seminggu saya kena stroke, saya bangun.
terpaksa bangun untuk gerakkan kaki, untuk berjalan juga macam mana pun. Walaupun masa dalam seminggu tu saya mengesot ke bilik air pun mengesot, semuanya mengesot. Terpaksa. Kata macam dah jadi orang cacat, sampai sekarang pun kira cacat juga lah kan. Tapi itu je lah kita nak buat. Mungkin dah dijanjikan, masanya dah sampai, saya akan sakit, saya akan stroke. Tapi saya terima je lah. Selama 41 tahun, saya dah boleh berlari. Saya boleh jalan ke sana ke sini 41 tahun. Ini 11 tahun. Jalan pun tak laju kan. Apa sangat kalau dibandingkan dengan 41 tahun. Saya mungkin hidup tak lama. Cuma dewan je lagi kan. Sebelum saya sampai masa saya usaha juga. Walau macam mana, selagi boleh usaha, selagi boleh kayuh, saya kayuh. Saya usaha macam mana pun untuk hidup, untuk keluarga. Kalau macam mana pun saya akan mencari pendapatan untuk keluarga saya. Impian saya nak realisasikan suatu binaan mercu tanda yang bila orang tengok satu mercu tanda tu, orang tahu itu adalah binaan saya. Bercedar untuk membina Silver Dome, kubah perak. Satu kubah yang di dalamnya macam-macam aktiviti kita boleh buat dalam dia. Kita boleh solat berjemaah, kita boleh ada perpustakaan Islamik, dan kita ada shopping kompleks berkonsepkan Islamik. Pesanan saya pada generasi muda, kalau daripada segi kejayaan tu, kejarlah kejayaan tu. InsyaAllah kejayaan tu boleh buat duit, boleh beri pendapatan untuk kita, dan kejayaan kita menjamin kehidupan kita, insyaAllah. Sebab daripada minat kita untuk dijadikan kejayaan itu satu benda yang susah untuk kita belajar di mana-mana. Cuma kita je tahu minat kita, dan kita jadikan minat kita itu satu kejayaan.